mana masak tu saya lah hari ni. Sudah semestinya. Okey, jom kita campur-campurkan bahan-bahan kita. Lepas tu kita dah masak. Masak. Ah, saya tak expert macam chef lagi lah. Okay. Jangan terlalu masak. Terutama sekali makanan laut kan memang tak boleh masak sangat. Siakap tom-tam. Inilah daun basil, daun selasih. Selera Sempoi.